pernah menjadi ibu negara untuk Indonesia di pertengahan tahun 1940-an dan salah satu daerah yang kekal beraja di Republik Indonesia. Selamat datang ke daerah istimewa Yogyakarta. Ini adalah suku akhir Malaysia Top MUA. Dah sampai Yogyakarta tu, nampak candi lah apa semua tu kan. So rasanya cabaran kali ni dia mesti more to culture Indonesia. Hai semua, selamat datang. Ini adalah suku akhir Malaysia Top MUA. Untuk anda semua bersaksikan Candi Prambanan yang merupakan salah satu simbol kepada Empire Medang yang akan menjadi saksi untuk suku akhir kali ini. Tapi yang pastinya, semua tidak akan menjadi kenyataan tanpa penaung dan juga pengasas Ala Alfa, ikon dananan Malaysia atau lebih molek saya katakan untuk Nusantara, Dato' Ala Alfa. Seterusnya untuk bersama-sama mengadili anda semua. Pastinya kita sebagai tetamu harus menghormati tuan rumah. Untuk anda, juru dandanan selebriti tersohor di Indonesia, Bubah Alfian. Juru foto terkenal di Indonesia, ini dia, Wong Sim. Untuk anda rasanya ada yang kali pertama terbang keluar daripada Malaysia ni, Datuk? Apa tu? Aku di mana sih? Orang lain tak dapat peluang ni, saya dapat. Reka-reka bentuk dia, budaya dia, tu cantik. Dia sesuatu yang unik sebenarnya. Baiklah, untuk korang sebab apa anda rasa sekarang untuk suku akhir berdebar? Ya, of course. Excited. Takut nak cakap macam Takut mana dia semua punya ada. debaran tu. Saya tak lena tidur. Fifi, dah biasa keluar negara. Mungkin ini tak mendebarkan anda? Lain, saya rasa feeling dia memang nervous lah. Tak sama macam kita pergi holiday. And of course, saya nak buat yang terbaik lah. Nak kejar cita-cita tu lain tau dengan kita nak holiday. Saya excited pasal apa lagi next task seterusnya. Tapi kita harapkan semuanya enjoy. Apa-apa pun, Datuk, kali ini. Tentu permainan ini dah game changer. Kita dah berubah segala-galanya berada di Nusantara. Kita harapkan sesuatu yang memang luar biasa. Kita di tempat orang, sila lakukan teknik solekan dan dandanan yang sangat wow supaya dapat membanggakan rakyat Malaysia. Bubah. Yes, deg-degan banget karena saya tahu Malaysia itu punya style makeup tersendiri dan dia beda di Asia. Jadi saya menunggu karya-karya mereka. Pastinya exciting sekali melihat karya mereka nantinya ya. Pastinya mereka akan memberi warna tersendiri sama dengan kreativitas mereka sendiri. Jadi, sebagai menghargai warga Indonesia yang menerima kedatangan kita kali ini, jadi cabaran kita kali ini ialah teknik tata rias tradisi pengantin Jawa yang cukup cantik tapi cukup rumit, iaitu Pais Ageng. Oh my God, susahnya. Rasa macam nak menjerit kat situ. Aku boleh buat ke tak ni? Aku boleh buat ke tak ni? Masa dia bagi tahu challenge tu dah tak unik lah jawapan dia. Susah kot. Saya faham Pais Ageng ini bukanlah satu teknik solekan dan dandanan yang sangat mudah untuk kita pelajari dalam masa yang singkat. Tapi saya percaya top 5 MUA kita mampu. Dan sebenarnya untuk Pais Ageng ini tidak semua orang bisa melakukannya. Lagi berubah. Beberapa orang saja yang hanya bisa melakukannya. Kalau di Indonesia itu yang diperbolehkan itu hanya ibu adat. Adakah top 5 kita berjaya ataupun mereka pulang ke Malaysia? Datuk, silakan. Jadi semoga anda selamat melakukan tugasan ini sebaik mungkin. Anda diberi masa 1 jam. 1 jam? Weh, Ibu Kinting kata makeup tu kena mengambil masa 1 tahun. Kita dibagi masa 1 jam. MUA semua? Yes! Ini merupakan cabaran outdoor yang pertama dalam Malaysia Top MUA Ala Alfa 2020. Dekat outdoor dengan keadaan panas dia. Betul-betul bawah pokok. You all rasa. Cabaran kali ini sangat menguji sifat kemas, teliti dalam solekan anda semua. Dan semua itu kita akan lakukan dalam masa 1 jam dari sekarang.
kalau yang buat makeup Faiz Ageng ini adalah ibu adat. Mereka yang sudah berpengalaman kan. Jadi mungkin di sini saya lebih lihat lagi dari segi balancing, kekemasan gitu. Jadi kalau macam Boba, apa yang Boba akan lihat? Jadi untuk makeup seperti ini memang harus lebih alis satu sama alis satunya itu harus sama. Terus nanti itu akan ada cabang yang emang tempatnya itu harus ada di sini. Tepat. Penempatan warna juga harus tepat juga. Warna blush on harus disesuaikan dengan warna kulitnya. Terus lipstick juga. Make up tidak boleh kalah dengan sanggulnya nanti. Benda yang paling tak nak sekali dalam makeup tu buat yang dakwat lilin hitam atas kepala dengan emas tu. Itu adalah benda yang paling rumit sekali. Dia memerlukan ketenangan. Bayangkanlah kena make up outdoor dengan tak tenang. Jadi macam, boleh ke kita buat benda tu? Oh, manis sekali dia nyukurnya. Kenapa aku lukis macam pelik? Boleh atau tak, hanya kita akan ketahui selepas ini. Oh, manis sekali dia nyukurnya. Macam gelap sikit dia sama tangan tu. Okey ke tak? Nanti highlight balik. So saya dah cerahkan sebenarnya. Tapi tak tahulah dia tak tahu masalah apa tapi dia tetap gelap juga. Tak tahu itu cabaran dia lagi lah. Macam warna eyeshadow semua macam mana? Mungkin eyeshadow tu kita memperbarui lah. Masih nampak moden sikit je lah. Tapi masih kekalkan dia punya tradisional lah. Dia tak tiru 100% lah. Mana yang boleh ubah, kita ubah. Yang tak boleh ubah, kita tetapkan. Saya ada lukiskan face chart. Saya takut nanti macam ukuran dia tu tak sama. Dia mengikut face chart tu sebab setiap tempat tu ada makna kan. So untuk penunggul dia dekat tengah-tengah ni. Okay, 3 jari ni kat sini. So saya dah buat lakaran. Itu yang saya akan buat lah hari ni. Lepas tu bila buat dia punya pais tu, saya macam dah confused bentuk dia. Tengok orang lain lukis macam okey, kenapa aku lukis macam pelik? Ya Allah. Tak tahu kenapa banyak gila lebah-lebah. Bila dapat dawat hitam tu, saya make up saya rasa sangat comot. MUA semua? Yes! Anda hanya tinggal 30 minit sahaja lagi menentukan siapakah yang akan maju ke hadapan. Salah. Oh, yang ini. Okey, masa tu dia dah tegur. So, terbalikkan. Tapi kita nantikan dulu sebab kita fokuskan pada muka dulu. Masa tu buat tengah muka pun belum siap lagi. So, benda tu macam dia kata terbalik. Okey, kita tahu terbalik. Nanti kita betulkanlah. Akhir nanti. Saya dah try potong macam ini. Tapi bila buka, dia tak jadi apa. Sebab dia sangat lembut kan? Saya tak tahu kena letak oil kat emas tu. Saya buka, emas terbang. Saya buka, emas terbang. Saya dah stres lah masa tu. Yang paling saya rasa stres lah. MUA semua? Yes! Anda hanya tinggal 15 minit sahaja lagi. Aksesoris belum selesai ya. Ya. Aduh, kalau tak sempat macam mana habis lagi. Belum terlalu rapi, alis juga masih terlalu tipis. Sepuluh, 9, 8, 7, 6. Jangan lagi 5, 4, 3, 2, 1. MUI semua, angkat tangan dan berada di workstation anda. Anda tidak benarkan sama sekali untuk mengubah ataupun melakukan apa-apa sahaja. Cabaran anda di Yogyakarta selesai. Seperti biasa, anda harus menguruskan bagaimana cabaran ini kelihatan di
lensa kamera anda. Kenapa? Cup. Makeup tak siap lagi, saya dah fikir nak buat pais. Tak siap pais lagi, saya dah nak buat sanggul. Saya dalam masa yang serentak tu saya nak buat semua. Jadi sebenarnya silap saya bila saya tak arrange masa tu dengan betul. Itu silap saya sebenarnya. Sore di Yogyakarta semakin hampir. Setelah puas bergelut dengan masa, kini para MUA perlu bertarung melawan alam. Hasil karya perlu diabadikan dalam lensa. Sementara cahaya matahari masih terang. Cantik ya. Oh, cantik ya. Hai. Okey, cantik. Cantik. Mama. Okey, mama. Okay, thank you. Jujur ya Kak ya, saya senang banget karena tema hari ini adalah Pais Ageng yang mana sebenarnya budaya ini tidak terlalu dikenal oleh makeup artist Malaysia, tapi benar-benar diaplikasikan dengan bagus. Dan juga Top Mua ini bekerja sama dengan ibu adat yang memang benar-benar asli dari Jogja. Itu benar-benar saya salut banget. Saya sebagai rakyat Indonesia, mewakili rakyat Indonesia, sangat berterima kasih kepada tim Malaysia karena sudah mengangkat tema ini. Bagus-bagus ya tadi hasilnya saya lihat. Awalnya memang saya masih belum tahu gimana, cuman setelah lihat hasilnya dengan tantangan-tantangan yang relatif berat ya, karena harus waktunya relatif singkat, saya lihat hasilnya bagus. Jagaan agak tinggi daripada para juri. Mampukah para MUA kita membuktikannya? Saksikan sesi pembentangan seketika nanti. Bukan saja mereka diuji untuk beraksi jauh daripada tanah air mereka. Kali ini, mereka juga dicabar untuk menghasilkan sesuatu daripada tradisi masyarakat Jawa, Pais Ageng. Apa kata? Kita saksikan top 5 yang pertama akan bersama dengan kita dalam sesi pembentangan ini. Ashirif. Saya buat makeup tradisional sini punya. Saya tak ubah apa-apa. Cuma saya ubah mata saja untuk soket itu daripada Malaysia. Lipstick merah pun sama daripada Malaysia kalau tradisional. Yang lain ni masih lagi adat sini saya letak. Gambar sebelum model ni sebelah mata sebelah kirinya agak sepet matanya, tapi bila dah dikenakan dengan bulu mata 3 lapis. 3 lapis. Yang Ashrif buat ni dia nampak balance mata tu. Di sini makeup Ashrif kalau kita lihat before afternya terlihat wow di sini. Tapi kalau kita lebih ke zoom ke foto, ada beberapa kekurangan. Alis belum tertutup dengan bagus. Kembang goyangnya di foto terlihat miring dan Lia jatuh ke bawah. Itu harusnya berdiri tegak seperti ini. Tapi kalau dari total look, before afternya oke. Pilihan warnanya bagus. Bibir dengan bajunya. Dan porsi paisnya pas. Iya. Itu memang tak dinafikan. Kalau kita zoom, kita akan nampaklah cacat celah dia kan. Tapi daripada jauh, dia akan kata wow. Bukan dia seorang yang kata. 3 juri cakap wow. Nak macam mana lagi? Ambil crown lah, tak tahu boleh. Gila lah, Kishi punya kemas betul. Impress. Mungkin dia boleh jadi assistant Ibu Kiting lepas ni, tak payah balik Malaysia. Malaysia tak perlukan dia. Saya buat elemen-elemen klasiknya seperti kening, dia punya di dahi itu, cuma saya terapkan elemen moden iaitu signature saya di bahagian mata. Anis ada satu masalah yang mana balancing ataupun balance model. Sebab bagi saya Pais Ageng ni dia perlukan simetri tu. Dia memasang paisnya seperti naruh adonan. Plok, plok, plok. Tebal kan? Tebal banget. Ya. Kombinasi warnanya sedikit kurang pas buat saya. Ya. Tetapi rasanya ayat yang selalu keluar daripada juri adalah comot.
itu tompok-tompok kelihatan comot itu adalah seperti signature dia sudah sampai ke bumi Jawa pun, sampai ke Indonesia. Lepas ni jangan minta saya make up macam tu lagi, tolonglah. Sebenarnya kalau diteliti banyak benda yang Fifi macam terlepas pandang ataupun saya tak tahu memang Fifi nak buat macam tu. Fifi di make up mengaplikasikan make up sendirinya bagus banget, tapi di sini sangat tidak rapi. Biasanya kalau orang melihat foto itu yang dipandang matanya dulu. Bagian matanya nggak rapi. Alis, terus eyeshadow-nya kanan kirinya nggak seimbang. Buba, kalau ini salah satu peperiksaan, pas atau tidak? No. Dia cakap tak pas exam. Tapi boleh improve lagi kan, Boba? Di sini tidak terlihat seperti make up pengantin, tapi terlihat seperti I'm so sorry, jenazah. Penggunaan bulu mata yang agak salah. Ya, bulu mata tu terlalu tinggi sampai dah kena ke kening. Di sekitar mata nggak rapi banget saya rasa bagian sininya. Amoy, apa yang terjadi? Pasti makeup totally lost. So Ini adalah makeupnya yang saya modernkan sedikit di bahagian eyeshadow. Saya buat purple eyeshadow sebab saya suka something yang ceria. Satu pujian yang saya akan beri kepada Yazid, keberanian menggunakan warna tu. I love your makeup. Tapi ada tapinya. Tidak terlalu pengantin di sini. Terlalu cute. Sedangkan di sini pengantin yang dituntut itu Pais Ageng itu dia harus keluar auranya. Paling rapi daripada yang lain ya, makeupnya ya. Warnanya juga bagus buat saya. Adakah Yazid akan buat Pais Ageng dekat Malaysia? Why not? Nampaknya kini telah pun tamat sesi pembentangan. Tahniah untuk anda semua. Jadi adakah kita akan melihat salah seorang ataupun lebih daripada mereka pulang ke Malaysia? Jadi melihat kepada ketekunan, dedikasi sebagai makeup artist, saya dan juri jemputan nak berkongsi kuasa bersama anda semua. Kita decide sama-sama siapakah yang layak pergi ke separuh akhir di Bali. Lepas Jogja, Bali, ya Allah. Bali. excited. Tapi bila fikirkan komen tu, sebenarnya saya dah terbayang kena balik Malaysia. Sila tulis 2 nama di atas kertas, gulungkan. Sila letak di bekas yang telah disediakan. Tapi kena ingat soalan yang paling penting di sini, siapakah yang anda ingin bawa ke Bali? 100% memang saya yakin orang takkan pilih saya. Okay, actually Yazid nak pilih je semua orang. Tapi takut nanti dia orang marah pula kan, pilih semua orang. So, pilih je lah. Baiklah, nampaknya top 5 Malaysia Top Mualah Alpha 2020 telah pun membuat keputusan dengan menamakan 2 sahabat mereka yang akan ke Bali. Saya tak tahu nak mulakan dengan duka cita ataupun sedihnya rasa. Yang pastinya, 2 nama yang saya panggil ini mendapat undian 1 ataupun 0. Fifi dan Yazid, sila beritahu Amoy yang dia harus ke hadapan. Bila cakap undian 0, Fifi dapat 1 dan saya yakin Fifi dapat 1 tu daripada undian saya. Dan saya 0 tu macam saya jangkakan memang tak ada satu orang pun akan pilih saya. Anis, kenapa kamu main strategi? Kalau saya main strategi, saya akan bawa pesaing yang kurang hebat. Kerana saya mampu bersinar. Bagi saya memandang orang yang selayaknya untuk menang. Takkan saya nak bagi orang yang bakatnya ke belakang tapi menjuarai pertandingan ni. Apa strategi awak sebenarnya? Cari orang pesaing saya, tengok kita challenge sama-sama. Dan awak tewas? Tak tewas, saya akan winner satu hari nanti. Semua power-power, jadi kalau bila kita bersaing macam tu, rasa macam level kita tu tak boleh kat situ. Kena naik lagi dan naik. Siapa yang akan berhenti perjalanannya dalam Malaysia Top Muar ala Alpha 2020? Ialah Amoy. Maaf, awak tidak akan ke Bali. Kalau aku tak dapat, aku nak balik Malaysia.
Sebenarnya saya rasa macam otak saya kena torture dekat sini. Kita telah bersama daripada minggu pertama sampai sekarang minggu ke-6 kan. Jadi dekat sini saya dapat lihat minggu ke minggu prestasi anda semua dikatakan stage amatur sampai sekarang boleh dikatakan anda di level profesional. Jadi di atas nama potensi yang saya nampak itu, saya sebagai ketua juri dan penaung Malaysia Top Muar 2020, dengan ini saya ingin menggunakan kuasa imuniti. Sekejap Datuk, Datuk pasti ke tak? Sebab sekarang ni Datuk bazirkan imuniti itu untuk suku akhir. Sekarang ni mereka melangkah ke separuh akhir, Datuk. Ya, sikit saya pasti. Dan kuasa imuniti ni, saya ingin selamatkan Amoy. Datuk bagi imuniti tu, saya kena buat balik sebab Datuk bagi kepercayaan pada saya semula. Saya kena kuat balik walaupun saya berjuang seorang-seorang. Muka saya kat situ dah macam kenapa Datuk dah selamatkan dia, nak buat macam mana? Kalau tak, biarlah dia keluar. Dah tinggal 4 orang. Senanglah kerja. Baiklah, untuk itu top 5 anda berjaya ke separuh akhir di Bali. Untuk anda semua, ingat perbezaan itu Keunikan kita. Jumpa lagi. Keindahan bumi Indonesia bakal menjadi titik noktah siapa? Teruskan bersama kami dalam separuh akhir Malaysia Top MUA di Bali minggu hadapan.